Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Wa qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allahu bihi wa bi'ulumihi fid daraini amin. Telah berkata Imamul Allamah Abul Qasim Abdul Karim bin Hawazin Al-Qushairi, semoga Allah Ta'ala merahmatinya dan kita mendapat manfaat serta barakah ilmunya. Abdullah bin Mubarak menyatakan, barang siapa menerima wang 1 sen dari sumber yang tidak halal, berarti dia tidak bertawakal kepada Allah. Abu Sa'id Al-Kharras menuturkan, suatu ketika aku pergi ke padang pasir tanpa membawa bekal dan aku memerlukan keperluan yang sangat-sangat. Jauh di sana kulihat sebuah tempat perhentian. Maka aku merasa gembira kerana telah sampai ke tujuan. Tapi tiba-tiba aku berfikir, aku telah menjadi lemah dan bertawakal kepada sesuatu selain dia. Maka aku lalu bersumpah bahawa aku hanya akan masuk ke sebuah kota jika aku dibawa ke dalamnya. Aku menggali lubang dan mengubur badanku hingga sampai ke dada. Tengah malam terdengar suara gemuruh dan terdengar suara mengatakan, wahai penduduk kota, salah seorang sahabat Allah telah mengkuburkan dirinya di pasir. Cari dan temukan dia. Lalu segerombolan orang datang kepadaku dan mengeluarkan tubuhku dan membawaku ke kota. Abu Hamzah Al-Khurasani mengkhabarkan, suatu ketika aku pergi menunaikan ibadat haji. Di tengah perjalanan aku terjatuh ke dalam sebuah telaga. Jiwaku mendesak agar aku berteriak minta tolong. Tapi aku berkata, tidak, demi Allah, aku tidak akan berteriak minta tolong. Begitu aku berfikir demikian, lewatlah 2 orang laki-laki. Salah seorang di antara mereka berkata, mari kita tutup lubang telaga ini agar tidak ada orang yang jatuh ke dalamnya. Mereka mendatangkan jerami dan anyaman dan menutupi mulut telaga itu dengan tanah. Aku ingin berteriak, tapi aku berkata kepada diriku sendiri, aku hanya akan berteriak kepada dia yang lebih dekat daripada kedua orang ini. Maka aku pun tetap diam. Setelah 1 jam, tiba-tiba datanglah sesuatu yang membuka tutup lubang itu dan menjulurkan kakinya. Saat itulah ku dengar suara raungan perlahan yang seolah-olah memerintahkan aku, berpeganglah padaku. Aku tahu apa yang dimaksudkan, maka aku pun berpegang pada kaki itu. Dan makhluk itu lalu menarikku keluar dari lubang itu. Ternyata ia adalah seekor singa. Dan binatang itu lalu meneruskan perjalanannya. Sebuah suara gaib berseru kepadaku, wahai Abu Hamzah, tidakkah itu lebih baik? Satu kebinasaan menyelamatkanmu dari kebinasaan yang lain. Aku pun terus berjalan sambil bersenandung. Aku berteriak keras kepadamu agar aku boleh mengatakan kepadamu apa pun yang kusembunyikan. Nuraniku mengatakan apa yang dikatakan mataku kepadanya. Rasa maluku terhadapmu mencegahku menyembunyikan nafsu. Dan kau buat aku mengabaikan dan sikapnya tabir kala melihat engkau. Engkau begitu baik kepadaku, lalu kau perlihatkan keadaan lahiriahku kepada batinku, dan kebaikan diikuti oleh kebaikan. Engkau hadirkan dirimu secara gaib kepadaku, hingga seolah-olah kau berikan khabar gembira padaku dalam kegaiban bahawa kau adalah dalam genggamanku. Kini kulihat engkau dan perasaan ditinggalkan menguasai diriku kerana gentar kepadamu. Lalu kau
lalu kau anugerahi aku keakraban dengan kebaikan dan kasih sayang. Dan kau hidupkan kembali seorang pencinta yang cintanya padamu bererti kematian baginya. Alangkah mengagumkan putaran kehidupan dan kematian. Huzaifah Al-Mar'ashi yang telah melayani dan menemani serta berkhidmat kepada Ibrahim bin Adham ditanya, apakah kejadian paling aneh yang engkau saksikan bersama Ibrahim bin Adham? Dia menjawab, Huzaifah Al-Mar'ashi, kami pernah berjalan menuju Mekah selama beberapa hari tanpa menemukan makanan. Kami datang ke Kufah dan mencari tempat berteduh di sebuah runtuhan masjid. Ibrahim melihat kepadaku dan berkata, wahai Huzaifah, aku lihat tanda-tanda lapar pada dirimu. Aku menjawab, seperti yang Tuan Guru lihat. Dia lalu berkata kepadaku, bawalah kepadaku tinta dan selembar kertas. Aku bawakan apa yang dimintanya itu dan dia menulis dengan nama Allah yang Maha Pengasih, Maha Penyayang. Engkau adalah dia yang diinginkan dalam setiap keadaan dan dia yang ditunjukkan dalam setiap tanda. Syair berkata, aku memuji, aku bersyukur, aku menyeru namamu. Aku lapar, aku haus, aku telanjang. Inilah 6 sifat dan aku menjami yang setengahnya. Maka jadilah engkau penjami yang setengahnya lagi, wahai pencipta. Juga bagiku meminta adalah bagaikan api, maka kumohon, jangan kau paksa aku masuki neraka. Lalu dia memberikan kertas bertulis itu kepadaku dan memerintahkan, pergilah keluar dan jangan kau lekatkan hatimu pada sesuatu pun selain Allah Ta'ala. Berikan kertas ini kepada orang yang pertama kau jumpai. Aku pun pergi keluar dan orang pertama yang kulihat adalah seorang laki-laki yang sedang mengendarai seekor keldai. Kuberikan kertas itu kepadanya. Orang itu mengambilnya dan menangis. Dia bertanya, di mana orang yang telah menuliskan kata-kata pada kertas itu? Kukatakan kepadanya dia berada di Masjid Anu. Dia memberikan kepadaku sebuah bekas berisi wang 600 dinar. Kemudian aku bertemu dengan seorang lainnya dan aku bertanya kepadanya, siapa orang yang mengendarai keldai itu? Dia memberitahu kepadaku bahawa orang itu seorang Nasrani. Aku kembali kepada Ibrahim bin Adham dan kuceritakan semua kepadanya. Dia berkata, jangan kau sentuh wang itu, sebab dia sedang menuju kemari. Sejam kemudian, orang Nasrani itu pun muncul, mencium kepala Ibrahim dan menyatakan keislamannya. Muslimin dan muslimat sedang penonton yang dirahmati Allah sekalian, kita masih lagi dalam huraian terakhir dalam kitab, dalam tajuk tawakal kepada Allah, tajuk yang ke-17 dan kitab Ar-Risalah Al-Qushairiyah. Bila kita menyebut tawakal kepada Allah, bererti kita tidak melihat kemampuan kita, kekuatan kita. Sebagaimana syiar yang terkandung dalam kalimah khazanah syurga, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wa la quwwata illa billah, tiada daya, tiada upaya melainkan daripada Allah. Maka kalau itu lafaz syiar kita, tekad, keazaman, keyakinan kita, maka benarlah tawakal. Kerana dalam fitrah kehidupan kita, semua benda-benda yang manusia pernah bertawakal, mereka nampak bagaimana membawa kemudaratan kepadanya. Semua benda-benda yang manusia bergantung dengan meninggalkan tawakal pada Allah, bagaimana ia memusnahkannya. Seorang yang bergantung pada jawatan, akhirnya jawatan memusnahkannya. Seorang yang bergantung pada dunia, akhirnya dunia memusnahkannya. Seorang yang bergantung pada anak-anak, akhirnya anak-anak mengecewakannya. Seorang yang bergantung pada pasangannya, akhirnya pasangannya menyakitkan hatinya. Ini yang kita lihat dalam kehidupan seharian. Seorang lelaki bergantung pada pasangannya, perempuan. Bergantung benar-benar, akhirnya lihat bagaimana kekecewaan hidup dia. Seorang yang amat bergantung pada pangkat dan jawatan, lihat bagaimana bila hilang pangkat dan jawatan, dia menjadi orang yang paling cepat berputus asa. Allah Ta'ala
benci pada orang yang berputus asa. Bahkan Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran bahawa orang-orang yang berputus asa itu sifat orang kafir. Yang sifat orang yang tak nampak Tuhan. Innahu la yai'asu min rahmatillah. Sesungguhnya tidak berputus asa daripada rahmat Allah itu melainkan kaum yang kafir. Melainkan kaum yang zalim. Maka supaya kita tidak berputus asa, maka sifat tawakal mesti berada dalam hati kita. Kenapa perlu ada tawakal? Kalau tidak ada tawakal, kita akan cepat berputus asa. Tuan-tuan lihat bila seorang hanya meletakkan pergantungannya pada kawan-kawan dan sahabat, tiba-tiba bila kawan dan sahabat meninggalkannya, apa jadi pada dia? Putus asa. Dia mungkin membunuh dirinya. Tuan-tuan lihat siapa yang bergantung pada hartanya, bila dia muflis dan bankrupt, lihat bagaimana dia membunuh dirinya. Seorang yang bergantung selain pada Allah, maka paling cepat putus asanya. Kerana itu kita diajar bergantung terus kepada Allah. Allah Ta'ala berfirman, fatawakkalu 'ala Allah in kuntum mu'minin, dan suratul A'raf. Dan bertawakallah kamu pada Allah kalau kamu benar-benar orang beriman. Kerana orang beriman itu memang tawakal sudah menjadi sifat utama, sebagaimana dia sudah meyakini azab kuburnya walau belum masuk. Dia sudah meyakini tentang azab nerakanya walau belum kiamat. Dia sudah meyakini pahalanya walau belum lihat. Sebab apa? Sebab dia beriman. Maka atas nama iman juga dia sudah mengetahui perlu ada tawakalnya. Ya, manusia kita dah sebut berulang kali, bila dia bergantung pada kemampuan-kemampuannya dan kemampuan orang lain, Allah akan jadikan suatu hari nanti dalam peristiwa hidupnya benda itu hilang. Supaya dia secara fitrah mengetahui ada Tuhan. Dia secara fitrah mengetahui dia ada Allah yang dia boleh bergantung selama-lamanya. Sebab itu, bila Nabi SAW mengajak Abu Bakar nilai tawakal paling tinggi. Bila segala asbab Abu Bakar dah ambil. Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu sudah menyiapkan 2 unta yang laju. Dan unta Rasulullah sendiri yang bernama Al-Qaswa, yang amat laju, terpilih. Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu yang sudah pun mendidik anak-anaknya menjaga rahsia. Abdullah bin Abi Bakar, Asma binti Abi Bakar, Aisyah binti Abi Bakar radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Dan melantik pembantunya Amir bin Fuhairah menjaga rahsia. Dan melantik pula Abdullah bin Uraikid, seorang musyrik yang menunjuk jalan ke Madinah. Dan bagaimana segala perancangan Abu Bakar Siddiq membawa duit bersamanya. Lalu mendaki ke Gunung Thur yang setinggi lebih kurang 761 meter. 3 kali Gunung Arum yang melesik. Panjat atas. Dan bagaimana Abu Bakar yang masuk gua Thur memastikan tiada bahaya. Semua Abu Bakar buat segala usahanya. Sehingga sampai satu peringkat, bila mereka berada dalam gua Thur, lalu orang musyrik yang Mekah naik ke gua Thur. Kata Abu Bakar, ya Rasulullah, kalau mereka pandang ke bawah, mereka nampak kita. Lalu Nabi SAW tenang. Nabi berkata, la tahzan innallaha ma'ana. Allah Ta'ala sebut dalam surah Taubah ayat 40. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah iz akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan innallaha ma'ana. Fa anzalallahu sakinatahu wa ayyadahu bijunudin lam tarawha. Kata Allah, kalau kamu tidak mau membantu, Allah bantu. Illa tansuruhu faqad nasarahullah. Allah bantu Nabi SAW. Ketika mana orang kafir menghalau mereka keluar, menghalau 2 orang yang keluar, Rasulullah dan Abu Bakar As-Siddiq. Dan ketika mana mereka bersembunyi dalam gua Thur, ketika salah seorang berkata kepada salah seorang yang lain, yakni Nabi SAW berkata pada Abu Bakar,
ketika Abu Bakar berkata, ya Rasulullah, kalau mereka pandang ke bawah mereka nampak kita. Lalu Rasul menyebut kalimah tawakal yang agung. La tahzan innallaha ma'ana. Jangan sedih. Sebab orang yang bertawakal pada Allah, salah satu sifat yang perlu ada sebagai mukaddimah, benar dia tawakal pada Allah, dia tak akan sedih. Dia tak bimbang, dia tak takut. Kita tuan-tuan tak ada duit dah pucat muka, maknanya kita tak tawakal pada Allah. Kita tuan-tuan bila tak ada kawan-kawan, dia rasa susah aku nanti. Kita duk fikir kalau tak ada anak-anak, nanti susah hari tua aku. Kita fikir kalau tak ada pasangan suami isteri, nanti susah hidup aku. Kita belum ada tawakal yang sebenar. Sebab mukadimah bagi orang tawakal, dia tak sedih dengan apa pun yang berlaku. Dan jawapan kenapa dia tak sedih, innallaha ma'ana, Allah ada. Allah ada. Allah bersama kita. Itulah yang mencukupkan kita sebenarnya. Sebab itu bila kita sebut tawakal itu, Allah ada pada kita, maka malu kita nak buat benda yang Allah larang. Orang yang melakukan perkara yang Allah larang, maka orang ni sudah pun mengusir tawakal dalam dirinya. Sebab itu kata Abdullah bin Mubarak, siapa yang ambil yang haram, berarti dia tak ada tawakal. Sebab yang haram itu dilarang. Dilarang sama sekali. Kita ustaz darurat pinjam alung, maknanya kita tak ada tawakal. Pinjam guna sistem riba, kita tak ada tawakal. Yang halal tu ada, yang kadang-kadang datang lambat sikit untuk uji benar atau tak benar kita. Benar atau tak benar kita. Tapi kita sudah memilih sifat kita yang tergesa-gesa, gopoh gapah, sebagaimana kata Allah Ta'ala dalam Al-Quran, wa kana al-insanu ajula, adalah manusia itu gopoh gapah perangainya. Antara bahaya gopoh gapah bila dia dengan cepat melanggar batasan Allah, melanggar larangan Allah, maka hilang segala sifat-sifat yang mulia yang ada dalam hati dia. Diceritakan oleh Abu Sa'id Al-Kharras, dia kata, aku pernah pergi ke padang pasir, jalan musafir. Tiba-tiba aku rasa ada kampung terdekat, aku mula rasa tenang sebab ada kampung. Lalu aku mula mencela diriku, kenapa tiba-tiba kamu rasa tenang dengan makhluk? Kenapa rasa tenang dengan makhluk, tak tenang dengan Allah bersama? Lalu dia kata, demi Allah aku tak akan masuk bandar tu. Sehingga ada orang yang masukkan aku. Maka dia pun tuan-tuan sekalian, digali lubang, digali letak badan dia sendiri. Kenapa? Sebab bila dah berada di padang pasir, waktu tu tawakalnya pada Allah. Bila nampak kota, bandar, di sini kita akan selamat kat sini, maka dia mula hilang tawakalnya. Dia rasa, kerana orang tuan-tuan sekalian, orang baik, dia cepat menghukum dirinya pada kesalahan yang amat kecil. Kita dah baca banyak kisah para salafus soleh. Kalau mereka buat silap sikit, mereka akan hukum diri mereka dengan macam-macam hukuman. Kita buat jahat, orang hukum kita pun kita masih lagi terus buat jahat. Kita tak pandai hukum diri kita. Maka akhirnya ada orang kampung tu keluar tengok, siapa pula ni duduk dalam lubang. Dan mereka panggil ramai-ramai dan mengeluarkan jari lubang dan memasukkan di dalam kota. Maknanya tuan-tuan sekalian, kadang-kala kita fikir apa pun berlaku ini kerana pertolongan orang tu, pertolongan ni. Cuba kita padamkannya seketika. Kita dapati bagaimana datangnya pertolongan Allah. Tuan-tuan, macam mana beza Ustaz? Ni kan pertolongan Allah juga. Ya betul. Semua pertolongan Allah. Tetapi apakah waktu datang pertolongan hati kita dengan Allah? Kalau hati kita tidak dengan Allah, maka itulah ujian yang berat pada kita sebenarnya. Sebab itu Ibrahim waktu datang Jibril, dia menolaknya. Kenapa? Hatinya dengan Allah. Dia tak nak sesudah hatinya dengan Allah, pada permulaan dia diletak di atas manjanik, lalu dicampakkan ke dalam api. Waktu itu hatinya dengan Allah, tiba-tiba beralih pada makhluk dengan cepat. Maka kita tuan-tuan sekalian sentiasa nak menguatkan tawakal kita pada Allah. Dalam satu kisah peperangan Yarmouk, perang Yarmouk yang berlaku pada tahun 13 Hijriah pada zaman pemerintahan Umar Al-Khattab. Ya, kita ada Yarmouk pada zaman Nabi SAW yang berlaku pada tahun ke-8 Hijrah, atau setengah menyebut tahun ke-7, yang dipimpin oleh Zaid bin Harisah dan
Ja'far bin Abi Talib dan Abdullah bin Rawahah yang berakhir dengan seri. Perang ini diulang balik. Yarmouk ni nama sungai di Jordan. Diulang balik pada zaman Umar Al-Khattab. Dipimpin oleh Khalid Al-Walid tahun 13 Hijriah. Amru bin Al-As, Abu Sufyan bin Harb, Ikrimah bin Abi Jahal, Az-Zubair bin Awam, Qa'qa' dan sebagian besar para sahabat. Syurahbil bin Hasanah. Ni sahabat besar ada. Dan jumlah orang Islam waktu itu, tuan-tuan, ialah 46,000 orang. Tiba-tiba datang tentera Rom berjumlah 240,000 orang. Orang Islam 46,000, tentera musuh 240,000. Nisbah berapa, tuan-tuan? Artinya kalau 4 kali 8, 32 lebih kurang. 4 kali 3 kita katakan, atau 4 kali 4 160,000, 4 kali 5 200,000. Nisbahnya ialah seorang kena lawan 5 lebih kurang, 5 atau 6 orang nisbahnya. Lalu pemimpin Islam hantar surat pada Umar Al-Khattab, wahai Umar, hantar kami bantuan. Wahai Amirul Mukminin, kami nak bantuan. Dah ada 46,000 ni, musuh 240,000. Umar membalas surat, aku akan hantar kepada kamu kekuatan yang tidak boleh dilawan. Sebab semulia-mulia kekuatan, iaitu Allah. Kami tak tolong dengan Allah. Sesungguhnya Nabi-Mu Muhammad SAW dalam perang Badar jumlahnya lebih sikit daripada jumlah kamu sekarang. Bila sampai suratku ini padamu, jangan kamu leka lagi untuk terus berperang, tak payah hantar lagi surat untuk minta tolong. Umar Al-Khattab ajar tenteranya, dahlah cukup lah, tawakal pada Allah. Tawakal pada Allah. Jangan sampai kamu bertawakal pada jumlah kamu yang banyak. Pada Allah. So Umar Al-Khattab tadi menyebabkan tentera Islam kembali bersemangat dan berlakulah peperangan yang berakhir dengan kemenangan tentera Islam. Bayangkan 46,000 lawan 240,000 orang. Dan perang Yarmouk tahun ke-13 Hijriah pada zaman pemerintahan Umar Al-Khattab. Pada awal pemerintahan Umar Al-Khattab. Luar biasa. Umar tahu tidak ada yang boleh memenangkan orang Islam melainkan tawakal pada Allah. Sejarah menunjukkan bila orang Islam bertawakal pada jumlah bilangan yang banyak, apa jadi pada mereka? Wa yawma Hunain idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum syai'a. Dan ingat peperangan Hunain ketika mana kamu kagum dengan ramai jumlah kamu berbanding musuh, maka ramai itu tidak memberikan kepada kamu kemenangan. Contoh perang Hunain orang Islam 12,000. Tentera musuh 3,000. Akhirnya sebagian besar hilang tawakal. Oh, kita ramai pasti menang. Mereka mula merasa kekuatan pada jumlah. Akhirnya habis. Tuan-tuan, hidup kita, jangan sesekali kita melihat kekuatan itu datang daripada kita, nescaya kita hampir pada jalan kebinasaan. Sebagaimana kita dapati semua ini kurniaan Allah pada kita, anugerah Allah pada kita, selagi itulah kita akan terselamat dalam hidup. Tapi mula nampak diri kita, sebab akulah orang jadi macam ni, sebab akulah, maka dengan sebab itu kita binasa. Maka bagaimana kita diajar tawakal yang benar dengan Allah Ta'ala. Dia ceritakan, Abu Hamzah Al-Khurasani, dia cerita, sewaktu aku menunaikan haji, aku jatuh dalam lubang dan telaga. Aku nak berteriak, tolong, tapi aku malu. Bukankah Allah itu lebih dekat? Yang patut aku mengadu pada Allah. Ni kita punya perangai juga, tuan-tuan. Kita susah sikit duk panggil orang, pada Allah dekat dengan kita. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. Bila hamba-hambaku bertanya tentangku, beritahulah aku dekat. Tuan-tuan, kita malu waktu mana sikit susah duk panggil nama orang walau Allah dekat. Kenapa tak panggil Allah? Kenapa tak minta dengan Allah? Kenapa tak beritahu Allah? Kita duk percaya sangat manusia, keber belaka rahsia kita, akhirnya habis kita jatuh. Mengadu pada Allah yang rahsia kita disimpan dan tidak didedahkan. Mengadu kita pada Allah yang dengannya kita mulia dan tidak terhina. Mengadulah kita pada Allah yang dengannya kita diangkat di sisinya dan diberikan pertolongan di luar jangkaan kita. Akhirnya tuan-tuan sekalian, ada 2 orang lalu tengok, ni ada lubang, kita tutup, tanpa menyadari ada ulama tadi bernama Abu Hamzah Al-Khurasani.
Maka dia pun nak kata, aku ada kat dalam, tapi dia malu lagi. Aku malu, patut aku mengadu pada Allah. Orang ni pun tutup dengan daun dan sebagainya. Tapi lubang ni tidak terdedah pada orang lain. Padahal Abu Hamzah dah ada dalam tu. Contoh sama macam kisah Nabi Yusuf AS. Waktu Yusuf jatuh dan dibuang dalam perigi, Yusuf tak menjerit pun. Orang ramai tolong aku, dia diam je. Maka waktu mana dia dicampakkan oleh abang-abangnya dalam telaga, dia menyebut hasbi Allah wa ni'mal wakil. Cukuplah Allah. Dia diam. Sehingga bila datang rombongan pedagang kafilah, hulur timba, maka Yusuf pun naik. Tanpa dia kata tolong aku, dia naik je. Dan orang tu angkat naik, nampak Yusuf. Ya, kalau dia jerit-jerit barangkali orang ramai datang, ada jin ifrit dalam lari. Lagi dia tak dapat pertolongan. Maka diam. Tetapi diam itu sebenarnya adalah seruang yang paling hebat dalam banyak keadaan. Kita dok ingat suara kita lah adalah kuasa. Bukan suara itu kuasa, diam itu. Kita dok ingat dengan bersuara tertunai segala hak kita. Tak, diam. Kadang-kadang isteri, dia nak suami dia sesuatu, dia cakap tu, dia suami jadi serabut pula. Baik dia diam, dia tawakal pada Allah, maka dia dapat lebih banyak. Dia nak cakap, bang hari ni makan kat kedai. Bang hari ni kita nak ke kedai tu, kedai ni banyak minta. Suami kata, bini aku ni makin gila apa? Banyak sangat minta, gila dia cakap. Tapi kita diam. Tiba suami cakap, jom hari ni kita makan kat sini. Jom abang rasa kena nak tukar dah lansir baru, kursi baru. Kalau boleh rumah baru. Abang nak tukar. Kita diam. Suami kita beri banyak. Tapi duk, apa, kalau kita tengok dalam rumah tangga, sebab banyak sangat bercakap. Diamnya kurang. Dan banyak sangat mendesak. Suami desak isteri. Isteri desak suami. Akhirnya tak ada apa pun berlaku akhirnya. Tak ada apa yang baik berlaku. Semua pakai desak. Cuba jadikan di antara muamalah kita ialah diam dan menyerahkannya pada Allah. Tawakal. Jauh lebih baik. Jauh lebih cantik. Dalam banyak keadaan. Ya bukanlah kita katakan, macam tu Ustaz, kita kahwin dengan orang bisu Ustaz, diam senyap. Tak, orang bisu pun kalau jenis bercakap, dia pun tak diam juga, bunyi macam gitu juga. Dia bunyi. Siapa kata orang bisu tak bercakap? Orang bisu dia bercakap. Cuma suara dia tak keluar sebagaimana orang yang jelas. Yang benar-benar tak bercakap ialah orang tak nak bercakap. Bukan orang bisu. Kalau tuan-tuan berkawan dengan orang bisu, saya pernah kawan orang bisu. Duduk dengan orang bisu, macam mana pun dia bercakap. Walaupun dengar tangan bersyarat, nampak mulut dia tu nak keluar perkataan. Cuma berat. Tapi diam itulah sebenar-benar seruang yang baik. Seruang yang hebat. Tapi diam kita dengan keadaan hati ni dengan Allah. Bukan diam. Hati duk maki tu maki ni. Itu memang tak jadi. Memang tak dapat apa pun. Diam hati kita dengan Allah. Kita diam. Ni kita berceramah ni orang tak letak air atas meja contohnya. Hari ni tak apalah kita pakat puasa 9 Muharram. Contoh. Kalau nak beritahu mana air tak reti bahasa sungguh AJK ni. Contoh. Tak diam. Ya Allah, mudah-mudahan aku dia sekikan dengan air. Dia tu letak. Teh tarik. 3 layer. Kita ingat nak air masak je. Terus teh tarik 3 layer. Diam kita dengan hati kita bertawakal pada Allah akan membuahkan keajaiban. Maka apa yang berlaku pada Abu Hamzah Khurasani, dia diam. Diam dia hatinya bertawakal pada Allah. Akhirnya ada makhluk ulur kaki. Dia pun tak perasan benda gelap. Nampak ada ulur kaki, dia pun pegang. Waktu dipegang naik ke atas, rupa-rupanya singa. Dan singa itu berlalu pergi. Lalu terdengar suara berkata, bukankah kami menyelamatkan kamu daripada 2 kebinasaan. Kebinasaan yang pertama, kamu keluar dari lubang. Kebinasaan yang kedua ialah singa itu, roliknya makan orang, bukan tolong orang. Macam juga kita sebut api itu bakar. Bukan menjadikan kita nyaman. Tak ada orang kalau panas, tak api lah biar jadi sejuk. Macam Nabi Ibrahim. Allah berikan pada orang yang bertawakal. Allah beri benda tu bukan pada Nabi Ibrahim AS saja, pada semua yang bertawakal pada Allah. Bila benar tawakal kita pada Allah, perkara-perkara ini akan berlawan dengan sifat dia. Sehingga sifatnya membunuh, garang, bengis, akhirnya penyayang. Tapi kalau tak bertawakal kita pada Allah, manusia yang sifatnya nampak lembut, sopan santun, yang ni yang bunuh kita. Yang ni yang kita katakan menakutkan kita.
Jadi bila benar tawakal kita pada Allah tuan-tuan sekalian, maka akan datanglah makhluk-makhluk Allah dengan sifat yang berbeza. Sebagaimana saya sebut tentang singa tadi. Dan lain-lainnya. Diceritakan oleh Hudzaifah Al-Mar'ashi. Dia kata, apakah kejadian yang paling pelik sepanjang kamu ikut Ibrahim bin Adham? Lalu katanya, satu hari kami berjalan menuju ke Mekah. Tuan-tuan, berjalan ke Mekah ni memang menjadi syiar ulama'. Kalau kita tengok Imam Ahmad bin Hanbal, dia pergi haji 5 kali. 5 kali dia pergi haji dalam keadaan dia berjalan kaki. Dan 2 kali dia pergi haji dalam keadaan naik kenderaan. Maknanya semua sekali dia pergi haji 7 kali. Imam Ahmad bin Hanbal. Saya nak beritahu tentang menjadi suatu mujahadah ulama', dia orang pergi haji jalan kaki walaupun ada kenderaan. Tujuan dia untuk memperbanyakkan masa dengan Allah, kebergantungan pada Allah. Imam Ayyub As-Sukhtiyani, dia pergi haji sebanyak 40 kali. Sebagian besar ni jalan kaki. Imam Sa'id bin Jubair, dia pergi haji setahun 2 kali. Maksudnya umrah sekali, haji sekali. Maka disebut haji macam tu. Tu haji kecil, haji besar. Kesemua setahun ni tuan-tuan dia pergi haji dengan keadaan dia berjalan kaki. Sa'id bin Jubair. Sufyan bin Uyainah, dia pergi haji sebanyak 80 kali. Sebahagiannya berjalan kaki. Tawus Ibnul Yaman, dia pergi haji sebanyak 40 kali. Al-Imam Sa'id bin Musayyab, dia pergi haji 40 kali. Ini kisah-kisah ulama' yang pergi haji banyak kali. Yang sebahagiannya dia jalan kaki. Mereka juga diriwayatkan bagaimana Sayyidina Hasan juga berjalan kaki pergi haji daripada tempatnya, Madinah. Dan Sayyidina Husain radhiyallahu ta'ala anhumah. Untuk mewujudkan satu mujahadah. Dan ini juga berlaku pada Ibrahim bin Adham. Ibrahim bin Adham bersama dengan anak muridnya. Tiba-tiba sampai peringkat lapar, sungguh lapar sangat. Lalu Ibrahim bin Adham tengok muka anak murid. Tok Guru ni tengok muka anak murid, dia tahu. Dia tengok, tahu. Dia kata lapar. Ialah macam Tok Guru tengok lah, memang lapar ni, lapar. Lagi ni. Ambil pen kertas. Maka dia ambil pen kertas. Maka ditulis dalam kertas tadi dengan nama Allah yang Maha Pengasih, Maha Penyayang. Bismillahirrahmanirrahim. Engkau adalah dia yang diinginkan dalam setiap keadaan. Anta matlubi. Dan dia yang ditunjukkan dalam setiap tanda. Engkau adalah setiap tujuan makhluknya. Dan engkau adalah segala tanda-tandanya. Lalu surat ni ringkas ya. Tak ada sebut minta ke kehadapan YB sekian-sekian. Berilah bantuan pada aku. Tak ada. Surat tu sebut, ya Allah, engkau lah tujuanku, matlamatku, engkau adalah tanda segala sesuatu. Dengan engkau kita ketahui semua benda. Maka surat ini pun kata Ibrahim bin Adham, beri pada orang pertama kamu jumpa. Lalu anak murid dia mau bawa. Yang pertama jumpa seorang lelaki naik kaldea tu, dia bagi. Lelaki tu dibaca surat, dia tu menangis. Kemudian dia beri pada anak murid Ibrahim bin Adham ini 600 keping duit emas. Lalu anak murid dia tanya-tanya, siapa orang ni? Baca surat nangis. Lepas tu bagi duit. Ditanya orang berdekatan siapa? Oh, itu orang kaya Kristian. Orang Kristian. Oh, dia mula cuma orang Kristian. Maka dia pun pergi balik jumpa Tok Guru. Tok Guru, saya jumpa seorang tapi dia Kristian. Ni dia bagi duit. Kerana pada salafus soleh mereka berhati-hati dengan setiap pemberian orang kafir. Melainkan orang kafir yang dikenali. Mereka tak mudah terima. Secara umum, walaupun ada riwayat Nabi SAW menerima dalam satu keadaan tertentu dan sebagainya. Ada keadaan Nabi menolaknya. Bergantung pada siapa yang beri dan sifatnya. Maka kata Ibrahim bin Adham, tak apa, jangan usik lagi duit ini sehingga dia datang kepadaku. Ibrahim bin Adham ni dia rasa yakin datang. Akhirnya lelaki ni datang. Lalu dia mencium kepala Ibrahim bin Adham dan dia masuk Islam di situ. Tentang kalimah itu kalimah dakwah. Dalam hidup ni kita cari Allah. Dan hidup ini Allah tujuan kita. Dalam hidup ini cukup kita dengan Allah, maka dikenali kita dalam semua perkara. Cukup dengan Allah. Maknanya tuan-tuan sekalian, kita kadang-kadang nak suruh orang tahu kita susah. Kita kadang-kadang nak suruh orang tahu kita ni sakit. Kita kadang-kadang nak suruh orang tahu kita nak benda tu, nak benda ni. Cukuplah Allah yang akan tunjukkan semua tanda tu.
Tak payah kita nak ngadu, nak cerita. Tak payah kita nak selfie sakan, tunjuk tengok rumah saya dah nak roboh. Tengok sekian-sekian, tolonglah warga net sekalian. Tolonglah. Tak, kalau orang benar dengan Allah, dia tak berhajat kepada dia sendiri beritahu tanda dia siapa. Dia tak perlu beritahu dia ni pandai, dia alim, dia tak perlu beritahu dia ni wali. Dia siang tak perlu, dia tak berhajat benda tu. Maka dia dengan Allah, Allah akan perkenalkan dia dengan makhluk. Siapa dia? Sebab itu Allah sebut dalam Quran, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah mengangkat orang beriman di kalangan kamu dan yang punya pengetahuan dengan darjat. Allah yang angkat. Tetapi biarkan Allah mengangkat kita, bukan kita yang up diri kita sendiri. Kerana orang yang Allah angkat itulah tanda benar tawakalnya pada Allah. Kita cuma buat kerja kita yang Allah perintah. Yang lain-lain yang kita nak, yang kita mahu dikenali itu dan ini, itu urusan Allah. Itu pilihan Allah Ta'ala. Saya cuma buat apa yang Allah perintah. Maka itu penting dalam makna, dalam nilai tawakal. Atau dengan himpunan huraian-huraian banyak tentang tawakal. Mudah-mudahan Allah Ta'ala menganugerahkan sifat ini pada kita. Sentiasa meminta dengan Allah, meminta pertolongan dengan Allah, menyandarkan harapan kepada Allah dan tidak pernah berputus asa dengan rahmat-Nya yang luas. Kerana rahmat Allah itu begitu dekat dengan orang-orang yang sentiasa mematuhi, mentaati Allah Ta'ala. Qaribun minal muhsinin, dekat dengan orang baik-baik. Mudah-mudahan kita jadi orang baik, orang bertawakal dengan sebenar-benarnya. Wallahu a'la wa a'lam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.